feel cold. You gotta stay cold, oh baby. Yeah. Miracle take in the moonlight. 今宵 more than moonlight. 月明かりを頼りに君の元へ hide and seek. Hai, topik hari ini ialah tentang amalan berpuasa dalam agama-agama besar dunia. Amalan berpuasa sudah menjadi satu identiti yang kita amalkan di negara kita setiap tahun. Berikutan, majoriti rakyat Malaysia adalah orang Muslim yang akan berpuasa setiap kali tiba bulan Ramadan. Walaupun begitu, hakikatnya amalan berpuasa sebenarnya merupakan satu amalan yang universal, diamalkan banyak agama lain sebagai satu keperluan atau kewajiban pada penganutnya. Pernahkah anda mengetahui serba sedikit tentang amalan berpuasa di kalangan agama-agama lain di seluruh dunia? Berikut adalah 5 perspektif tentang amalan berpuasa daripada 5 agama di serata dunia. Berpuasa dalam agama Hindu. Amalan berpuasa dalam agama Hindu tidak mempunyai panduan yang tetap dan setiap penganut agama Hindu diberikan kebebasan memilih hari di mana mereka akan berpuasa. Walaupun begitu, amalan berpuasa banyak sekali dianjurkan dalam ajaran agama Hindu. Dalam agama Hindu, amalan berpuasa dinamakan sebagai amalan upuasa yang membawa makna upa yaitu dekat dan wasa ialah istilah untuk dewa. Ini bermakna amalan berpuasa diamalkan oleh orang Hindu sebagai satu amalan yang akan mendekatkan diri mereka dengan Tuhan atau dewa yang mereka anuti. Penganut Hindu mengamalkan kaedah amalan berpuasa yang berbeza mengikut kerayaan atau kepercayaan pada waktu tertentu. Pada hari perayaan agama, puasa sepenuhnya akan diamalkan. Ada juga harinya di mana mereka akan berpuasa daripada makanan dan hanya minum air. Ketika hari-hari purnama yaitu hari bulan mengambang penuh dan hari Ekadasi yaitu hari ke-11 selepas hari bulan penuh, penganut Hindu akan mengamalkan puasa sepenuhnya, tidak akan dan minum daripada detik matahari terbenam sehinggalah 48 minit selepas matahari diterbit keesokannya. Amalan puasa penganut Buddha. Penganut Buddha percaya setiap orang perlu mempunyai kawalan ke atas diri sendiri dan amalan berpuasa juga dilihat sebagai salah satu cara melatih manusia mengawal nafsu. Amalan berpuasa mereka juga dilihat mempunyai pengaruh agama Hindu kerana penganut Buddha juga akan berpuasa pada hari bulan penuh yang dikenali sebagai amalan Uposatha. Berikutan wujud 2 cabang ajaran Buddha yang diikuti yaitu Theravada dan Mahayana. Cara amalan puasa mereka juga mempunyai perbezaan. Pengikut ajaran Theravada yang ramai di sekitar Asia Tenggara mengamalkan latihan yang dinamakan sebagai Duttanga, iaitu melepaskan kesemua tuntutan dunia ke atas mereka dan salah satu daripadanya adalah makanan. Pengikut ajaran Mahayana pula yang majoritinya berada di bahagian Asia Timur mengamalkan puasa tetapi masih lagi memakan sayur-sayuran kecuali 5 kategori tumbuhan yang dilarang kerana mempunyai bau yang kuat seperti halia dan bawang putih. Wujud juga satu kaedah berpuasa yang dinamakan sebagai Nyongni, diambil daripada amalan Sami Buddha di kawasan Tibet. Nyongni diamalkan selama 2 hari di mana hari pertama seseorang itu akan bertafakur tetapi masih makan dan minum. Pada hari kedua pula mereka akan mengamalkan puasa sepenuhnya daripada makan dan minum serta tabiat berkata-kata. Puasa penganut Sikh. Berbeza dengan agama-agama besar di seluruh dunia, ajaran Sikh mempunyai perspektif yang jauh berbeza terhadap amalan berpuasa. Ajaran Sikh percaya puasa tidak membawa apa-apa kebaikan daripada segi spirituality dan hanya menggalakkan pengikutnya berpuasa apabila perlu disebabkan oleh masalah kesehatan. Amalan puasa juga menjadi salah satu amalan yang tidak dianjurkan dalam ajaran Sikh kerana mereka percaya apabila seseorang itu tidak mengamalkan tabiat makan dan minum seperti biasa, dia sebenarnya sedang menyiksa dirinya. Bagi penganut agama Sikh, puasa bukanlah sesuatu yang perlu. Jika mereka perlu berpuasa, mereka disarankan untuk berpuasa daripada mengganggu wanita yang sudah jadi istri orang lain,
berpuasa daripada bercakap bohong dan berpuasa daripada melangkahkan kaki kepada sesuatu yang tidak baik. Puasa daripada benda buruklah kiranya. Puasa daripada perspektif agama Shinto. Agama Shinto yang menjurukinya penganutnya ada di Jepun turut sama mempunyai amalan berpuasa mereka sendiri. Amalan puasa yang dinamakan sebagai Saikai ataupun Tsuchushini biasanya diamalkan oleh Sami-sami Goin Shinto setiap kali sebelum tibanya hari festival kepercayaan mereka. Sami Shinto pada zaman dahulu mengamalkan Saikai selama sebulan, namun kini dihadkan selama sehari sahaja setiap kali festival tiba. Selain itu, penganut agama Shinto juga akan berpuasa bila tibanya giliran mereka untuk melalui cara Misogi. Misogi adalah satu ritual di mana penganut Shinto perlu duduk di bawah air terjun bersebelahan sebuah tokoh dengan beberapa lokasi destinasi di Jepun menjadi pilihan popular mereka menunaikan amalan ini. Dianggap sebagai salah satu ritual wajib amalan Shinto, penganut Shinto akan berpuasa dan bertafakur serta bersembahyang bagi mempersiapkan diri mereka. Amalan Misogi boleh dilakukan sendirian atau beramai-ramai, namun ramai yang memilih untuk datang dalam bentuk kumpulan dengan seorang ketua akan menjadi pengantara kepada upacara ritual tersebut. Puasa orang Kristian. Dalam agama Kristian, puasa memang memainkan peranan yang besar serta dilihat salah satu cara terbaik penganutnya mendekatkan diri dengan Tuhan. Salah satu amalan puasa paling popular di kalangan penganut Kristian ialah puasa 40 hari sebelum musim Lent. Puasa pada musim Lent dilakukan selama 40 hari bagi memperingati pengorbanan dan susah payah yang telah dilalui Yesus Kristus semasa perjalanannya di padang pasir. Kisah ini yang dicatatkan dalam kitab Bible dengan nama The Temptation of Christ menjadi asas kepada amalan berpuasa dalam tempoh tersebut. Dalam zaman moden, amalan berpuasa sebelum musim Lent ini mempunyai banyak kelonggaran dengan berpuasa yang diamalkan tidaklah bermakna seseorang itu perlu menghindari makan dan minum sepenuhnya. Ada gereja yang membenarkan pengikutnya masih makan dan minum dengan hanya mengelakkan diri daripada makan daging sahaja. Amalan berpuasa sepenuhnya menghindari makan dan minum serta perkara-perkara lain seperti merokok atau minum arak masih lagi diamalkan oleh beberapa golongan penganut ajaran Kristian. Amalan itu dinamakan sebagai Black Fasting, memerlukan seseorang Kristian tidak makan dan minum, mengelakkan makanan segar seperti daging, telur, keju, dan susu, tidak mengambil alkohol dan hanya kembali makan dan minum selepas terbenam matahari.